Yep, ini Malam Kita Punya akan di hostkan oleh saya. It's gonna be a brand new talk show yang kita buat benda gila-gila lah sama-sama kat dalam tu. So jangan lepaskan peluang Jumaat depan 13 minggu pertama ini Malam Kita Punya. So ini idea daripada Nabil sendiri ke konsep talk show tu ataupun daripada pihak produksi? Pihak produksi, tapi saya bawa tim saya masuk untuk menggempakkan lagi talk show ni.